TV KPM. Wah, ada puzzle lah. Wah, hai. Cuba susun lah. Okey, nak ambil huruf apa dulu eh? Okey, S lah. Hmm, S. Okey. Kita kat sini. Kemudian, hmm, E. Ha. Okey, baik. S, E, S. Apa satu lagi ni? Okey, tak apa. Kita cuba D pula. Letak tepi E ni. Okey, ha, macam dah boleh baca ni. Sed. Ha, okey, sed. Okey, tak apa. Kita ambil E dulu. Ha, E, okey. Kita cuba letak E ni tepi D. Sed. Ha, okey. Tahu dah, tak apa. Jom kita selesaikan. Sed. Okey, K. Nampak dah di situ. Okey, baik. Uh, confirm lah lepas K mesti A. <tuh> Alah, senang je ni. Okey, dan yang terakhir, Hash uh, Hakim. Oh, macam tak tahu je. Okey. Sekejap, kita cabut. Dan okey. Cantik. Okey. Jom kita lihat apakah perkataannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke slot Menengah Rendah. Anda bersama dengan saya, Lokman Hakim. Sebelum itu, seperti biasa, di mana jua kita berada, ke mana pun kita pergi, tolong terus jaga dan patuhi SOP. Yang pertama, pakai pelitup muka. Yang kedua, kekalkan penjarakan fizikal di mana pun kita berada, pasar ke tempat permainan dan sebagainya. Dan paling penting, jangan lupa untuk pakai cecair pembasmi kuman untuk sama-sama kita membendung penularan wabak COVID-19. Baiklah. Hari ini kita nak belajar satu mata pelajaran yang sangat menarik iaitu pendidikan Islam. Aha, bersama dengan ustazah-ustazah kita yang cantik-cantik, comel-comel dan luas pengalamannya iaitu ustazah Nur Sazrina Muhammad Halimin dan juga ustazah Nur Hafizah Mat Isa. Assalamualaikum ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Apa khabar ustazah sekalian? Sihat ke? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cantik-cantik ustazah -cantik, kita pada hari ini. Ya, baik lelah dari sekolah mana ya? Uh, saya dari sekolah menengah integrasi sains Safi. Hmm. Sama lah satu sekolah. Oh, satu sekolah lah ni. Uh. Okey, baik terima kasih kepada ustazah kita yang sudi bersama dengan kita semua pada hari ini. Jadi sebelum kita nak sembang lebih jauh ustazah, apa kata kita buat SOP dulu, boleh? boleh. Okey, saya jemput ustazah dulu, ustazah Nur untuk pakai cecair pembasmi kuman, kemudian jemput ustazah Nur Hafiza. Aa, bukan apa kadang-kadang kita ni pegang macam-macam ustazlah -macam, okay. jadi mudah-mudahan bila kita pakai cecair pembasmi kuman dapat menjauhkan kita daripada dijangkiti wabak covid-19 baik ustaz saya fahamkan kita bukan bertiga kita bersama juga dengan murid-murid dalam talian yang lain hmm. jadi kalau saya nak jemput mereka bersama dengan kita boleh ustaz boleh silakan okey jom jemput masuk murid-murid dalam talian kita assalamualaikum ha itu dia Serba biru Murid-murid kita. Okey, apa khabar semua sihat ke? Sihat alhamdulillah. Okey, baik. Boleh tak kenalkan nama anda bermula dengan uh, Afham. Silakan Afham. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Afham bin Mu afaisal. daripada kelas 3 Trimizi Sekolah Semista Mawid. Okey, Afham. Nama anda panjang. Selalunya orang panggil apa? Afham lah ya? Selalunya Orang akan panggil saya Afham. Okey, baik. Terima kasih Afham. Seterusnya Zafran. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Zafran bin Farid. Boleh panggil saya Zafran. Sekolah okay. di Sekolah Menengah Integrasi Sains Tafiz Mawib. Hmm, okey. Baik, terima kasih kepada Zafran. Seterusnya Fatin. Silakan Fatin kenalkan nama anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah nama saya Fatin Nur Umaira binti Jeffrey, boleh panggil Umaira. Saya dari Sekolah Menengah Integrasi Sains Tafis. Okey, seterusnya Fatin Nur Umaira, Fatin Aisyah maafkan saya. Silakan Fatin Aisyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Fatin Aisyah binti Ma Fauzi boleh panggil saya Aisyah daripada Sekolah Menengah Integrasi Sains Tafis. Okey, kita ada dua Fatin. Satu kita panggil Umairah, satu kita panggil Aisyah. Okey. Dan yang seterusnya, Faris Syahmi. Silakan, Faris. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Faris Syahmi bin Muhammad Syah. Saya dari Sekolah Menengah Integrasi Sains Tafiz Mawib. Boleh panggil Faris. Okey, baik. Dan yang terakhir, Nur Rashidah. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Wan Nur Rashidah binti Wan Marzuki. Boleh panggil saya Rashidah. Juga bersekolah di semesta Mawi. Okey, terima kasih kepada murid-murid dalam talian kita dari Sekolah Menengah Integrasi Sain Tahfiz Mawid, Kuala Lumpur. Kerana sudi bersama dengan kita pada hari ini dan juga anda yang menonton dari rumah. Baik, Tazah. Uh, ramai yang tertanya-tanya sebenarnya apa kaitan gimmick tadi yang saya dok susun perkataan itu dengan uh, Mata pelajaran yang akan kita belajar pada hari ini. Silakan Ustazah Nur. Okey, terima kasih Hakim. Jadi uh, gimmick itu mm -hmm. uh, ada kaitannya dengan pembelajaran kita hari ini. Iaitu sedekah. Okey. Uh -uh. Iaitu sedekah Ustazah. Ya? Yeah. Uh, itulah yang akan kita fokuskan pada hari ini. Berkaitan tentang sedekah. Dan Ustazah Nur Hafizah. Apa pula yang menarik yang akan kita belajar pada hari ini? Okey, daripada uh, topik yang akan kita belajar pada hari ini pelajar akan tahu terdapat uh, tujuh perbuatan yang termasuk dalam kategori sedekah yang terdapat dalam hadis yang mana tujuh-tujuh perbuatan ini tak melibatkan pun pengeluaran wang, pemindahan harta seperti mana yang kita faham konsep sedekah uh, sebelum ni kan. Uh, jadi diharapkan juga pelajar-pelajar akan ambil pengajaran dan mengamalkan sedekahlah dalam kehidupan seharian. Ya, yeah, sedekah itu antara amalan yang perlu kita lakukan dalam kehidupan Baiklah, kita dah dengar pandangan Ustazah Nur, Ustazah Nur Hafizah Saya nak dengar pula lah pandangan dari murid-murid uh, Saya nak dengar dari uh, Afham Okey Afham, uh, pandangan anda berkenaan dengan mata pelajaran kita hari ini Pada pendapat saya, uh, sedekah ini kita sebagai pelajar harus mempelajari dan menguasainya Kerana apa? Ini adalah salah satu amalan yang paling mudah untuk kita lakukan. Ya. Setuju. Antara amalan yang paling mudah untuk kita lakukan. Dan yang kedua mungkin. Rashidah. Ya. Ada pandangan sendiri. Silakan Rashidah. Pada pandangan saya. Sedekah ini dapat mengeratkan. Lagi hubungan antara masyarakat. Sebab sedekah ini kita saling membantu. Antara satu sama lain. Ya. Betul. Bila kita bersedekah. Tazah, eh? Kita bantu orang lain. Dia akan mengeratkan hubungan kita. Dengan kawan-kawan kita. Hmm. Dengan masyarakat kita yang lain. Baiklah kita dah dengar dah pandangan daripada murid-murid kita dan juga ustazah-ustazah kita. Jadi sebelum kita nak mulakan kelas, kita nak berehat seketika boleh ke ustazah? Boleh. Okey, jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami pastinya dalam slot menengah rendah. KPM Kembali bersua dalam slot menengah rendah Masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim Juga Ustazah Nur Sazrina Dan juga Ustazah Nur Hafizah Ma'isa dari Sekolah Menengah Integrasi Tah Sains Tahfiz Mawid Kuala Lumpur Dan juga murid-murid dalam talian kita Baiklah, saya tadi dah tanya kepada uh, Afham Saya nak tanya pula kepada Faris Okey Faris, apakah yang anda tahu tentang serkah ini? Silakan Faris. Silakan Ayah. Silakan Faris. Apa yang saya tahu tentang sedekah? Pada pendapat saya, sedekah adalah apabila kita memberikan pertolongan kepada orang yang memerlukan dengan niat untuk membantu di jalan Allah Subhanahu hmm. Wa Taala. Okey, baik. Terima kasih kepada Faris dan uh, Rashida. Adakah sedekah ini hanya melibatkan wang sahaja ataupun melibatkan perkara yang lain? Hmm, saya rasa sedekah ni bukan melibatkan wang saja sebab Rasulullah SAW pun ada cakap yang berkata baik itu pun adalah sedekah. Maksudnya hmm. kalau tersenyum, um, berikan makanan pun dikirakan sedekah, bukan wang saja. Oh, ya yeah, betul. Jadi sedekah ni banyak Ustazah ya. Yeah? Yeah. Senyum, berkata baik itu pun sebenarnya sedekah. Baiklah. Saya yakin ramai dah tak sabar untuk mulakan kelas bersama dengan Ustazah kita. Jadi Ustazah, sebagai permulaan apakah objektif pembelajaran kita pada hari ini? Silakan Ustazah Nur. Okey. Jadi, ini adalah objektif pembelajaran kita pada hari ini. Aa, yang pertama, murid dapat menyatakan terjemahan hadis. Yang kedua, menyatakan maksud sedekah. Dan seterusnya, menjelaskan amalan sedekah yang dinyatakan dalam hadis. Dan yang terakhir, menerangkan kelebihan beramal dengan amalan sedekah yang dinyatakan dalam hadis. Okey. Okay, baik. Jadi, uh, adakah hadis, Tazah, berkenaan dengan sedekah ini? Ada. Okey, okay, ada hadisnya yang menerangkan tentang sedekah ini. Okey, jom kita lihat hadis tersebut. Okey. Baik, Tazah. Jadi bacaan hadis ni Tazah nak uh, jemput sesiapa ke? Murid-murid kita yang okay. boleh baca kan? Uh, saya nak minta uh, seorang murid daripada uh, kelas kita hari ini lah. Uh, Okey, kita minta Afham untuk baca kan? Okey, Afham. Silakan. Baik, Tazah. An-Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم {كل سلامة من الناس عليه صدقة كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين الاثنين صدقة وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة والكلمة الطيبة صدقة وكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة butumi tul azza alil Hmm betul ustaz eh? Okey. Ya. Terbaik uh, afham. Jadi itu uh, bacaan hadis untuk sedekah Ustazah. eh. Ya, Bagaimana betul. pula dengan maksud ustaz? Okay. Maksud hadis ini? Kita dah tahu dah bacaan hadis tadi, seterusnya kita nak tengok kepada maksud hadis. Kita serahkan kepada Ustazah Hafiza. Okey, untuk seterusnya terjemahan hadis um, Ustazah nak mintaklah seorang daripada kamu untuk membacakan hadis keratan hadis ni dan juga maksud dia. Minta secara sukarela. Okey. Siapa yang nak bantu ustazah selangkat tangan? Okey. Okey silakan. Siapa tu? Okey. Jangan hey, lupa masalah. orang jamaah eh. Kullu sinama minan nasi 'alaihi sadaqah. Maksudnya setiap sendi di tubuh badan manusia ialah sedekah baginya kulla tatlu'u fihi syams setiap hari yang terbit padanya matahari ta'dinu bainal ithnaini sadaqah kamu berlaku adil terhadap dua orang yang bertelingkah ialah sedekah Ya, terima kasih Fatin Umairah atas bacaan keratan hadis dan juga maksud dia. Jadi daripada setiap satu bahagian ini dah digariskan kan di slide itu perkataan-perkataan yang penting Uh, untuk yang pertama tu kullu sulama minan nasi alaihi sadaqatun. Okey digariskan perkataan sadaqatun yang membawa maksud sedekah. Jadi daripada sini kullu sulama maksudnya setiap sendi pada tubuh badan manusia. Jadi setiap hari kita seorang manusia ni tubuh badan kita mampu untuk bersedekah walaupun kita tidak mengeluarkan wang ringgit ataupun harta benda perbuatan-perbuatan yang kebiasaan kita buat pun dikategorikan sebagai sedekah. Okey seterusnya yang kedua kullayawmin tatlu'u fihi asy-syamsu. Setiap hari yang terbit padanya matahari maksudnya setiap harilah selagi mana belum kiamat terbit matahari selagi itulah kita berpotensi untuk melakukan sedekah. Dan yang ketiga digariskan perkataan Ta'dilu Ta bainal isnain mengadili di antara dua orang. Dua orang di sini maksudnya dua orang yang uh, bergaduh, berselisih faham. Jadi kita mengadili supaya mereka berbaik semula juga dikira sebagai sedekah. Okey, untuk yang seterusnya. Okey, seterusnya Ustazah. Okey, siapa yang nak bantu Ustazah untuk bacakan? Boleh saya baca Ustazah. Okey, silakan. Wa tawainur rajula fi dabbatihi fatahmiluhu alaiha dan kamu membantu seseorang menaiki tunggangannya autarafa'ahu 'alaiha mata'ahu sadaqah atau kamu mengangkat barang-barang ke atas tunggangannya ialah sedekah wal kalimatut tayyibatu sadaqah dan perkataan yang baik ialah sedekah okey bagus sekali bacaan daripada uh, murid kita tadi kan okey jadi uh, dekat situ yang pertama ialah Aa, membantu seorang aa, menaiki tunggangan Iaitu kenderaan lah sekarang kan aa, Kenderaan Kemudian mengangkat barang-barang Ke atas tunggangan juga adalah sedekah Dan juga perkataan yang baik juga adalah sedekah Okey Kita nak pergi kepada maksud aa, hadis yang seterusnya Okey okay. Siapa yang nak bantu Zaza? Silakan Saya Zaza Okey Weil kullu khutwatin tamshiha ila salati sadaqah maksudnya dan setiap langkah kamu berjalan untuk menunaikan salat ila sadaqah wa tumitu aladza anit tariqi sadaqah dan kamu mengalihkan sesuatu yang berbahaya di jalan ila sadaqah ya, terima kasih Fatin atas bacaan uh, keratan hadis dan juga maksud tadi jadi boleh tengok perkataan yang digariskan Membawa maksud langkah berjalan untuk menunaikan solat Kita berjalan pergi ke surau, ke masjid juga dikira sebagai sedekah Dan yang terakhir sekali Mengalihkan sesuatu yang azal, berbahaya Contohnya kalau dekat jalan raya kita lalu ada paku Lepas ada duri ke apa kan Kita alihkan pun dikira sebagai sedekah Jadi kesimpulan daripada hadis ini Terdapat tujuh amalan yang dikategorikan sebagai sedekah dan semuanya melibatkan perbuatan. Jadi kita tak bolehlah salah faham. Kadang-kadang orang salah faham, orang ingat sedekah ni bawa keluar duit kan, bagi duit dekat orang ataupun bagi harta benda, barang-barang. Jadi sebenarnya konsep sedekah dalam Islam ni sangat luas dan insya-Allah kita akan uh, pedalamkan lagi selepas ini. Hmm, baik. Jadi kalau tak mampu dari sudut kewangan, kita mampu dia sudut tenaga barangkali mungkin boleh alihkan macam ya. duri atas jalan tazah eh ya betul okey baik tazah saya tadi lihat perkataan al azza apa maksudnya tazah ha apa dia maksud dia okay, kita ada uh, satu kuis lah nak bagi dekat hmm. murid kita okay, uh, tentang cantik, keratan, uh, maksud. Uh, okay. keratan maksud okey keratan maksud daripada hadis iaitu yang pertama kedua dan ketiga jadi boleh tak uh, Hakim, kita minta murid-murid uh, untuk tuliskan maksud. Okey, untuk tiga, ha, tiga perkataan, ya. perkataan ni. Okey. Kemudian aa, dah siap boleh tunjuk dekat kamera. Okey, baik. Jadi dipersilakan kepada murid-murid dalam talian kita untuk tuliskan maksud bagi perkataan al-adha yang kedua ta'dilu Ta bainal Isna'in. dan yang ketiga al-kalimatu tayyibah. Okey? Baik. Ha, jadi kita nak lihat apakah jawapan yang sebenar untuk tiga perkataan ini. Baik. Jadi ada yang dah siap semua? Okey, tak apa. Kita bagi sedikit masa lagi. Okey, masing-masing tengah sibuk Taza ni. Mm. Ha, Okey, tengah sibuk untuk menulis jawapan yang uh, betul bagi tiga perkataan ini. Baik. Jadi Taza, kalau macam ni, berapa markah selalunya? Kalau dalam periksa? Okey, satu uh, satu keratan tu satu markah. Satu markah lah. Mm. kalau tiga ni, tiga markah lah ya. Mm -hmm. Okey, bagaimana kita punya murid-murid dalam talian? Sudah siap uh, jawapannya? Okey, jadi jom kita angkat uh, serentak. Eh. Satu. Dua, tiga. Tunjukkan dekat kamera. Okey. Okey. Sila bacakan. Mungkin Afham boleh bacakan. Untuk yang pertama, kedua dan ketiga itu. Silakan Afham. Boleh. Yang pertama, maksudnya ialah berbahaya. Yang kedua, berlaku adil terhadap dua orang. Dan yang ketiga, perkataan yang baik. Hmm, betul ke Ustazah? Okey, kita cek jawapan dia. Betul ke tak? Okey. Okey, betul eh? Betul. Okey, tepuk sikit untuk anda yang menjawab dengan betul. Ah, ha, bagus-bagus. Okey. Okay. Bagus. Okay. Seterusnya Ustazah. Okey. Kita dah tahu dah amalan tu, jadi kita nak tahulah maksud sedekah tu apa, kan? Okey, dipersilakan Ustazah Hafizah. Okey. Untuk maksud, ada dua pembahagian. Yang pertama ialah maksud dari sudut bahasa dan yang kedua maksud dari sudut istilah. Kita tengok satu-satu. Yang pertama dari sudut bahasa, sedekah ini membawa maksud pemberian. Jadi apa-apa saja pemberian kita kepada orang lain dikategorikan sebagai sedekah. Itu dari sudut istilah. Seterus, eh, dari sudut bahasa, maafkan Ustazah. Seterusnya dari sudut istilah pula, sesuatu pemberian yang bertujuan untuk mendekatkan diri kepada orang. Allah. Jadi apa-apa pemberian kita uh, mestilah me menepati matlamat ni, yang ni mendekatkan diri kepada Allah supaya amalan yang kita buat itu dapat diterima oleh Allah dan dikira sebagai sedekah. Kalau tak ada uh, apa ni unsur untuk mendekatkan diri kepada Allah Contohnya lah seseorang tu dia uh, bersedekah untuk menunjuk-nunjuk kepada kawan-kawan, kepada jiran-jiran kan? ataupun dia bersedekah untuk mendapat ganjaran ataupun untuk mendapat pujian ah ha, iaitu ti, uh, jadi perbuatan dia tu tak dapatlah taraf sedekah. Jadi dia hanya perbuatan pemberian tetapi sia-sia tidak mendapat pahala sedekah. Jadi kesimpulan dia uh, sedekah ni ialah pemberian dan untuk mendapatkan pahala sedekah itu mestilah niat kita ikhlas kerana Allah sebab apa? Sebab yang ni ya? untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mmm apa pun yeah. niat itu penting Ustaz yeah, untuk betul. kita dapat pahala kena lillahi taala kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Baik Ustaz. Apakah amalan sedekah yang lain yang disebutkan dalam hadis okay. selain uh, wang? Ada tujuh amalan eh. Hmm, Ada tujuh banyak amalan kan? yang disebutkan dalam hadis yang yang pertama ialah berlaku adil dalam tindakan, kedua mendamaikan orang bertelingkah, ketiga membantu orang menaiki kenderaan keempat bantu orang mengangkat barang ke dalam kenderaan kelima mengucapkan perkataan yang baik keenam berjalan untuk menunaikan solat dan ketujuh mengalihkan sesuatu yang bahaya di jalan okay, yang ni kita nak kupas dengan lebih lanjut uh, uh, bersama dengan murid-murid kita ya yeah, boleh besar uh, bersama dengan murid-murid kita kan jadi kita nak minta mereka untuk Berikan contoh hmm, Boleh Berikan kelebihan Terhadap sesuatu Satu-satu amalan yang terdapat dalam hadis ni Supaya kita lebih faham lah ya, betul uh -uh, Supaya kita lebih faham tentang uh, Amalan yang terdapat dalam hadis ni Seterusnya dapat diaplikasikan dalam kehidupan kita Okey siapa yang nak bantu yang pertama ni Silakan Silakan, silakan angkat tangan Okey uh, Okey yes. okay, silakan uh, untuk contoh berlaku adil dalam tindakan ni uh, contohnya kalau kita nak jadi saksi dalam sesuatu perkara kita kena uh, berlaku adil jangan sampai kita keluarkan sesuatu fakta yang palsu sebab kelebihan dia ah uh, jadi semua orang akan dapat rasa sama rata tak kira pangkat dengan darjat uh, bagi yang kedua pula yang mendamaikan orang yang bertelingkah tu ah uh, contoh dia kalau antara kawan-kawan kan kita gaduh uh, kita tolong leraikan pergaduhan tu. atas tak semestinya dekat dalam kawan-kawan je, mungkin dalam kekeluargaan ke apa semua. Uh, kelebihan dia kita dapat mengelakkan diri daripada melanggar perintah Rasulullah yang dihakak bergaduh yang berterusan selama tiga hari tu. Hmm, okay. betul tak eh? Betul. Okay. Bagus sekali. Selain daripada tu Kelebihan dia dapat mententeramkan hati kedua-dua belah pihak kan sebab dah tak bergaduh jadi kedua-dua hati dapat dapat tenteram dan tenang. Okey, kita nak tengok juga contoh bagi amalan yang seterusnya silakan Ustazah Hafiza. Okey, untuk amalan yang seterusnya Ustazah minta uh, seorang lagi pelajar untuk memberikan contoh amalan membantu orang menaiki kenderaan, membantu orang mengangkat barang ke dalam kenderaan, contoh-contoh daripada uh, kategori ini Okey, siapa yang nak bantu Tazah? Sila angkat tangan. Okey, okay, silakan. Uh, Okey, bagi contoh untuk yang membantu orang menaiki kenderaan. Uh -huh. uh, seperti contoh, saya, uh, nenek saya nak naik kereta. Uh, tapi nenek saya sakit lutut. Jadi, saya memimpin uh -huh. tangan nenek saya ke dalam kereta itu. Uh, kerana ia lebih memudahkannya. Kelebihannya, ia memudahkan uh, orang yang ingin orang yang kurang upaya ataupun orang yang susah untuk naik kenderaan itu menaiki kenderaan hmm. dan yang keempat uh, membantu orang mengangkat barang uh, membantu orang mengangkat barang ke dalam kenderaan seperti contoh jiran saya ingin uh, berpindah jadi saya menolong jiran saya untuk mengangkat barang uh, ke dalam keretanya jadi ia uh, kelebihannya adalah ia mempermudahkan proses jiran saya dan mempercepatkan proses dia ber berpindah membantu dia. Okey, jadi dia akan mempermudahkan urusan seseorang, lah, Tazah. eh. Okey, kita dah dengar dah uh, empat uh, kelebihan amalan yang telah disampaikan oleh murid-murid. Uh, kita jadi Tazah, mungkin Tazah ada sikit ulasan tentang yang ketiga dan keempat ini amalan ini. Okey, untuk yang ketiga dan keempat ni betul lah macam tahniah ya kepada hmm. Faris tadi ulasan dia contoh yang bagi dan juga kelebihan tu memang betul cuma nyoh ustazah nak tambah sikitlah jadi kita boleh menolong orang yang kurang berkemampuan daripada ya, kita ya. mungkin orang kurang upaya warga emas ataupun kanak-kanak yang kecil lagi kan hmm. jadi mereka tidak ada kudrat macam kita kita tolonglah setakat yang mampu Okay. dan antara kelebihan dia macam Faris bagi tahu tadi pun betul selain daripada itu ialah mempermudahkan urusan seseorang kita mempermudahkan urusan orang dan kita kena yakin Allah akan mempermudahkan urusan kita pula. Ya yeah, betul okay. kita permudahkan urusan seseorang insyaallah urusan kita pun akan dipermudahkan. Baiklah Taza. banyak lagi yang kita bincangkan bersama tetapi kita lihat seketika boleh ke Taza? Boleh. Okey, jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami pastinya dalam slot menengah rendah. TV KPM Kembali bersua dalam slot menengah rendah bersama dengan saya Lokman Hakim juga ustazah kita yang cantik menarik tertarik command the bomb ah iaitu ustazah Nur Sazrina Muhammad Halimin dan juga ustazah Nur Hafizah Maisa dari sekolah menengah integrasi sains Tafiz Mawib Kuala Lumpur Ustazah hormat oh boy. Baju sama ya hari ini Ustazah eh. Ya? Ah. ah. Ustazah tak bagi tahu kalau tak boleh kita pakai bertiga. Warna sama. <laughs> Ha, boleh, baik Ustazah. Okey terima kasih kepada Ustazah Nur dan juga Ustazah Nur Hafizah kerana sudi bersama dengan kita pada hari ini. Baik, kita dah dengar dah empat amalan Ustazah eh, yang disebutkan dalam hadis sebentar tadi. Jadi kita nak sambung amalan yang kelima. Betul Ustazah? Betul. Okey, jadi silakan Ustazah. Okey, untuk amalan yang kelima, mengucapkan perkataan yang baik, Ustazah nak minta seorang lagi pelajar untuk menyatakan contoh dan juga kelebihan perbuatan ini. Ya, okay, dipersilakan. Okey, siapa yang nak bantu Ustazah? Sila angkat tangan. Okey, siapa tu? Afham. Okey, silakan Afham. Uh, mengucapkan perkataan yang baik ini adalah uh, kita contohnya, kita apabila bertemu saudara seagama kita ataupun sahabat-sahabat kita, kita berikan salam. Kerana salam itu ialah kita mendoakan kesejahteraan seseorang itu. Jadi kelebihannya kita akan dapat lagi merapatkan hubungan silaturahim antara satu sama lain okay. Okay, Terima kasih Afham, memang betul jawapan Afham, sangat bagus Dan Ustazah nak ulas juga tambahan kepada apa yang Afham bagi tahu tadi Mengucapkan perkataan yang baik ni Macam Afham tadi dia kata memberi salam kan Sebab salam tu adalah doa mendoakan kesejahteraan saudara seagama kita. Kisah lain apabila beri salam, kita juga boleh bercakap biasa ni gunakan perkataan yang uh, elok, menggunakan bahasa yang sopan dan juga kita menggunakan nada yang baiklah sebagai tanda nak menghormati orang lain. Dan antara kelebihan lagi selain daripada yang disebutkan tadi itu ialah uh, kelebihannya ialah mengelakkan berlakunya daripada berlakunya pergaduhan sesama kita lah pergaduhan dengan kawan-kawan sebab kadang-kadang kalau kita cakap guna perkataan yang tak elok kan daripada cakap elok-elok yang baik tu adik beradik sendiri pun lama-lama ha, nanti dia akan bergaduh jadi sebab itulah pentingnya kita untuk menggunakan perkataan yang baik hmm okay. dan perkataan ini pun doa tazah kan ya yeah, betul sebab tu kita kena cakap yang baik-baik jadi saya nak bagi salam kepada lah. Afham assalamualaikum tak jawab dosa ha <laughs> jawab cepat Afham Waalaikumsalam. Okey, <laughs> baik. Ah, ha, sebaik jawab, faham eh. Ya? Okey, itu yang kelima mutazah eh. Seterusnya, yeah. amalan yang seterusnya. Okey, yang keenam berjalan untuk menunaikan solat, mengalihkan sesuatu uh, yang berbahaya di jalan. Okey, yang ini pun saya dah minta seorang lagi untuk berikan contoh dan juga kelebihan perbuatan ini. Okey, okay, siapa kita. yang nak bantu selangkat tangan? Okey, silakan untuk berjalan untuk menunaikan solat contohnya seseorang tu dia berjalan menuju ke masjid bagi menunaikan solat subuh jadi apa kelebihan yang dia dapat? dia akan diberi cahaya yang sempurna dalam kegelapan akhirat kerana berjalan dalam kegelapan subuh ah yang yang ke, yang ke tu mengalihkan sesuatu yang berbahaya di jalan contohnya seseorang tu ni membawa kereta kemudian dia ternampak ada duri macam batu macam tu kemudian dia alihkan untuk uh, tak nak bagi orang lain cedera. Jadi kelebihannya dia dapat uh, apa tu dia dapat me, uh, memberikan keselesaan kepada pengguna yang lain. Okay. Terima kasih Fatin Umairah atas jawapan yang sangat baik tadi. Uh, memang betul lah apa yang Fatin Umairah kata tadi kan berjalan menuju ke tempat solat okay, pun diberikan sedekah. Jadi kalau macam lelaki digalakkan untuk berjalan ke tempat solat ini untuk menunaikan solat berjemaah lah, di masjid ataupun di surau-surau yang terdekat dengan kita kan ha. dan seterusnya mengalihkan sesuatu yang berbahaya di jalan pun betul contohnya Fatimah Umairah bagi itu kita alihkan apa-apa yang berbahaya kepada orang lain supaya orang yang lalu itu pun uh, terhindarlah daripada sebarang kemudaratan dan uh, kelebihan dia selain daripada yang dinyatakan tadi ialah dapat mengurangkan risiko kemalangan. Jadi orang yang lalu selepas tu uh, dia bila dah tak ada lagi perkara-perkara lah berbahaya, jadi elok je lah perjalanannya terhindar daripada kemalangan dan juga perkara buruk yang lain. Okay, hmm. Jadi uh, kesimpulannya daripada contoh-contoh amalan eh tujuh amalan yang terdapat dalam hadis tadi semua contoh-contoh tu ada kelebihannya masing-masing dan diamalkan dan digalakkanlah untuk kita mengamalkannya dan sebenarnya banyak lagi amalan sedekah lain kan yang kita boleh amalkan cuma di dalam hadis ni ada tujuh sahaja dan yang kita perlu tahu ialah dan kita perlu amalkan ialah apa-apa sahaja pemberian Uh, yang kita buat tu mestilah niatnya ikhlas kerana Allah untuk mendekatkan diri kita kepada Allah supaya apa sahaja perbuatan pemberian yang kita buat itu uh, mendapat pahala dan dikira sebagai amalan sedekahlah di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ya betul. Jadi tak dapat tidak perlu kita lakukan sedekah dalam kehidupan dan seperti mana yang telah disebutkan oleh Tazanur Hafizah tak semestinya wang Tazah eh. Disebutkan ya. balik antara sedekah yang lain ialah berlaku adil dalam tindakan, ya. yang kedua mendamaikan orang yang uh, bertelingkah, yang ketiga membantu orang menaiki kenderaan, yang keempat membantu orang mengangkat barang ke dalam kenderaan yang kelima mengucapkan perkataan yang baik yang keenam berjalan untuk menunaikan solat dan yang ketujuh mengalihkan sesuatu yang berbahaya di jalan betul tazah eh betul okey tazah bila sebut juga tentang sedekah ni saya nak bertanyakanlah kepada murid-murid kita boleh ke tazah boleh boleh tentang apakah amalan sedekah yang selalu anda lakukan hmm. bermula dengan lah afham okey afham selain uh, sedekah wang apa sedekah lain yang afham lakukan pernah lakukan dalam kehidupan Biasaannya saya akan membantu orang-orang di sekeliling saya. Contohnya kalau macam mereka minta tolong ambil barang ke waktu mereka tak ada saya akan tolong ambilkan. Hmm itu pun sedekah Ustazah. eh? Sedekah. Ya, baik. Yang kedua uh, zafran. Sedekah yang pernah anda lakukan. Selalunya ketika saya solat berjemaah berjemaah di surau atau masjid saya akan sediakan sedikit duit untuk didermakan ke dalam tabung masjid walaupun duit itu sedikit. Hmm. Selain itu, ketika saya bertemu dengan kenalan saya di luar, saya akan memberikan senyuman yang manis kepada mereka kerana menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, senyuman itu juga sedekah. Okey, cuba senyum sikit. Zafran, senyum sikit. Wah. <laughs> Oh betul lah. Saya pun tengok awak senyum tenang saya. Okey. Hmm. Baik. Terima kasih Zafran. Senyum itu juga sedekah. Seterusnya Fatik dan Aisyah. Okey Aisyah. Apa sedekah yang pernah anda lakukan dalam kehidupan? Uh, antara amalan sedekah yang saya selalu lakukan ialah sedekah sedikit wang ke dalam tabung setiap subuh uh, okay, disebabkan ada pandemik COVID sekarang, kita tak dapat keluar pergi ke masjid ataupun surah yang berdekatan. Jadi kita boleh buat satu tabung khas untuk kita sediakan setiap hari. Hasil yes. daripada duit tu, kita boleh minta ayah mak ayah kita untuk berikan kepada orang yang lebih memerlukan. Contohnya macam golongan asnaf, um, rumah anak orang, orang orang yatim ataupun rumah kebajikan. Selain itu, uh, sebagai contoh lain, kalau kita pergi kedai ke kedai runcit dan sebagainya kalau kita nampak orang jual kuih ke kerepek ke kita boleh beli kita boleh bantu pendapatan mereka dengan beli apa yang mereka jual sambil kita membeli tu kita niat sedekah sekali uh, mudah-mudahan insyaAllah kalau kita mudah ke urusan orang Allah pun akan mudah ke urusan kita Ya, betul. Saya pun tertarik dengan cadangan daripada Aisyah tadi, Tazah. Buat tabung khas. ya. Eh. Uh, tabung khas mungkin kita boleh simpan ataupun letak lebihan duit kita tu baki duit ke masukkan dalam tabung dah banyak kita sumbangkan kepada masjid keretaza kan eh? hmm. uh, ataupun kita lah orang yang jual kuih di tepi jalan itu niat untuk sedekah kepada mereka baik uh, Umaira sedekah yang pernah anda lakukan uh, kalau saya saya uh, sedekah tu bukannya sekadar kita mengeluarkan duit. Jadi saya pun akan menolong orang atau membantu orang yang dalam kesusahan. Contohnya uh, kita saya ternampak perempuan yang, uh, yang ibu yang sedang mengandung jadi dia bawa banyak barang, dia baru keluar dari pasar. Jadi saya tolong dia untuk angkat barang-barang tersebut. Hmm, betul. Okey. Dan seterusnya uh, Faris. Uh, saya selalu menolong uh, orang di sekeliling saya. Uh, contohnya, orang nak minta perkara-perkara uh, yang mudah saja. Saya akan tolong contohnya mengangkat barang yeah. ataupun uh, tolong ada so, uh, pakcik yang ingin melintas jalan. Satu lagi, saya akan uh, sebelum pandemik Covid-19, sebelum kita perlu pakai perlitu muka, setiap kali saya keluar jalan, saya bertemu orang, saya akan senyum. Hmm. Senyum sikit. <laughs> okey. Okey, seterusnya okey, baik. Okey, betul lah. Jadi uh, senyum ni nampak macam ringkas saja kan. Tetapi hmm. sebenarnya itu pun pahala yang senang untuk kita dapat dalam kehidupan kita. Baik, yang terakhir uh, Rashidah. Hmm. Jadi hmm. ni walaupun sedekah ni kalau sejuk Covid dah kat sekolah kan. Kita serempak dengan cikgu-cikgu ke, kawan-kawan Uh, tu pun, uh, kan bagi salam pun kira sedekah. Uh, so, masa kita terserempak dengan cikgu-cikgu tu, kita bagi salam. Itu ha. kira sedekah. Ya. Yeah. Okey. Baik. Jadi, banyak yang kita dapat bagi salam, tolong orang, uh, pimpin orang lintas jalan, alihkan duri di atas jalan. Jadi, banyak sebenarnya amalan-amalan sedekah dalam kehidupan kita, Tazan. Mungkin yeah. okay, Tazan nak tambah sikit. Tazan, Nur. Okey. Jadi, uh, sebenarnya amalan sedekah tu kita lakukan perhubungan. Uh, dengan mudah, ah ha, dengan mudah dan kita boleh lakukan setiap hari. Tak semestinya kita mengeluarkan wang, tapi kita juga boleh uh, menggunakan kudrat kita, tenaga kita untuk membantu uh, membantu orang yang berada di sekeliling kita. Okey, ada tambahan tak, uh, Ustazah Okey, ha, Jadi uh, daripada yang kita dah belajar banyak tadi kan, uh, kita ambil contoh dalam konteks seorang pelajar lah. Sebab kamu pelajar baru tingkatan tiga. Jadi tak ada pendapatan lagi kan. Jadi kita kamu boleh fikirlah apa perbuatan-perbuatan yang mudah yang boleh kamu buat untuk uh, kita nak jadikan amalan kita tu sedekah. Contoh kalau dalam kelas contoh yang paling mudahlah. Kalau ada kawan yang tak faham kan, kawan datang tanya, janganlah kita sombong pula kan. Ah bagi tahu cerita kat dia sampai dia faham. Kita berkongsi ilmu itu pun dikira juga sebagai sedekah. Jadi sedekah ni sangat luas. Konsep dia sangat luas. Apa-apa pemberian ...mesti niat kita ikhlas untuk mendekatkan diri kepada Allah. Hmm, jadi perkara pertama yang perlu kita titik beratkan ialah niat kena kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi tazah apakah pengajaran untuk hadis yang kita bacakan sebentar tadi? Okey. Okey, kat sini uh, saya gariskan tiga, tiga pengajaran hadis. Uh, yang pertama ialah hendaklah mendamaikan orang bertelingkah, orang yang bergaduh. Uh, kerana setiap mukmin adalah bersaudara. Tadi kan uh, murid kita telah sebutkan kan uh, tak boleh lebih daripada tiga hari. Ha, kan tiga hari uh, bermusuhan. Okay. Uh, seterusnya kita hendaklah membantu orang menaiki kenderaan agar Allah memudahkan urusan kita. Ha, apabila kita memudahkan urusan orang, insya Allah Allah akan memudahkan urusan kita. Okay. Yang ketiga ialah hendaklah menunaikan solat berjemaah di masjid kerana amalan ini besar fadilatnya. Okey. Uh, seperti yang Ustazah Hafizah sebutkan tadi tu, uh, orang lelaki digalakkan untuk solat di masjid. Tapi disebabkan uh, pandemik kita hari ini, pandemik COVID-19, jadi kita kena patuhlah kepada SOP uh, untuk memasuki masjid. Ya, okay. yeah, walaupun kita tak boleh solat di masjid atau surau Mungkin boleh berjemaah di rumah, Tazah yeah. Hafizah kan? Ya, yeah, betul Jadi, uh, ini sekadar tiga je Sebenarnya banyak lagi kan pengajaran hadis Sebab ada tujuh tadi Jadi, kesimpulan daripada tujuh perbuatan tu Inilah antaranya Jadi, uh, semoga kita semua mengambil iktibar daripada uh, Hadis yang kita belajar hari ini Dan juga kita amalkan sedekah tu dalam kehidupan kita Okey baik jadi itulah tiga pengajaran hadis yang kita belajar sebentar tadi jadi mudah-mudahan dapat kita hayati dan kita amalkan dalam kehidupan kita. Baiklah kita berehat seketika. Jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami pastinya dalam slot menengah rendah. juga sedekah. Jadi jangan lupa senyum ya. Saya bukan tak nak senyum sebab saya pakai pelitup muka. Jadi tak nampak tapi saya tetap senyum kepada anda. Ha, lagi bersama dengan saya Lokman Hakim, juga Ustazah Nur Sazrina Muhammad Halimin dan juga Ustazah Nur Hafizah Maisa dari Sekolah Menengah Integrasi Sains Tahfiz Mawid Kuala Lumpur dan juga murid-murid dalam talian dan anda yang menonton dari rumah. Baiklah. Pejam celik-pejam celik Ustazah, kita hmm. pun sudah berada di penghujung kelas kita. Tapi jangan pejam tak celik-celik, Eh. Pejam je kerjanya, tak celik-celik. Ha, baik, jadi sebagai uh, penghujung kelas kita ini, mungkin Tazah ada sedikit rumusan untuk topik uh, sedekah ini. Okey, sebelum uh, saya nak berikan rumusan, uh, saya nak minta seorang murid dulu untuk berikan rumusan. Bolehkah kalau kita nak minta uh, Zafran berikan? Okey, boleh. Silakan, Zafran. Boleh, Tazah. So, kesimpulannya, sedekah ini, perlulah diamalkan oleh semua umat Islam kerana walaupun nampak remeh tapi pahala dia cukup besar. Seperti sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terputuslah amalan seseorang seorang itu ketika ia mati kecuali tiga perkara. Ilmu yang bermanfaat, doa dari anak yang soleh dan sedekah jariah. Okey betul jadi walaupun nampak macam remeh ustazah eh tetapi hmm. fadilat dia sangat besar manfaat dia sangat besar seperti yang dibacakan hadis oleh zafran tadi. Baik ustazah kita dah dengar ah, rumusan daripada murid kita mungkin tazaf ah, Nur Hafizah ada rumusan untuk ah, topik serakah ini. Okey. Untuk topik kita pada hari ini kita dapat simpulkan bahawa sebenarnya konsep sedekah ini sangat luas. Bukan sahaja melibatkan pemberian wang, kita mengeluarkan wang ataupun memberikan harta benda kepada orang lain. Tetapi ia juga melibatkan perbuatan-perbuatan yang agak mudah untuk kita buat. Yang mana perbuatan-perbuatan itu boleh saja kita buat setiap hari untuk mencapai amalan kita yang buat itu supaya dia mendapat taraf sedekah dan juga mendapat pahala lah di sisi Allah SWT. Hmm. Dan Ustazah Nur Sazina Okey, tadi kita dah tahu dah Baca satu hadis yang menerangkan Tentang uh, tujuh amalan uh, Tujuh amalan uh, berkaitan dengan sedekah Jadi kita uh, diharap dapat Mengaplikasikannya dalam kehidupan Kerana ia banyak kelebihan Dan juga tentunya mendapat Pahala di sisi Allah insyaAllah Ya, yeah, betul Dan Ustazah, bila kita sebut juga tentang Aa, sedekah di kalangan murid-murid ini. Sebab kata Tazah Nur Hafizah, ialah kita sebagai murid, kita tak mampu sebab kita tak kerja lagi kan. Yeah. Jadi kalau contohlah, macam Zafran, dia bantu siapa tu Afham, ah, bantu dalam menyelesaikan masalah. Contoh, mungkin dalam peperiksaan ataupun dalam dia tak faham apa yang cikgu ajar, yeah. Zafran dia ajar balik. Jadi adakah itu juga dikira sebagai sedekah Tazah Nur Hafizah? Ya. Yeah membantu dari sudut pelajaran pun adalah satu pemberian dia pemberian dari sudut ilmu kan dia berkongsi ilmu kepada kawan ha jadi uh, dia men, uh, jadi perbuatan tersebut juga menepati maksud sedekah dari sudut istilah iaitu pemberi, memberikan sesuatu dengan niat untuk mendekatkan diri kepada Allah jadi bila kita uh, mengajar kan macam tadi uh, mengajar kawan lepas itu sampai kawan faham jadi kita pun dapatlah kebaikannya daripada situ kawan pun dapat kebaikan jadi amalan tu Jika kita tidak ada niat nak menunjuk-nunjuk tidak ada niat untuk nak mendapatkan pujian ha, jadi dikategorikan sebagai sedekah sebab mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ah dengan tu Zafran nanti bantu ya Faham kalau tak faham okey. Ha baik. Jadi itu pun juga sedekah sebenarnya bantu kawan kita yang lain. Baik Tazah. Ada yang bertanya di mana ya kita boleh dapatkan uh, kita punya bahan-bahan pembelajaran ni Tazah? Haza Sazrina. Okey, bahan-bahan ni kita boleh dapatkan uh, isi dia daripada buku teks dan juga daripada sumberku. Hmm, ya. okey baik. Jadi kita boleh dapat juga di sumberku Ustazah eh. Ya. Jadi teruskan ke ke sana untuk kita dapatkan bahan-bahan pembelajaran kita supaya kita lebih faham. Baiklah, kita pun sudah berada di penghujung. Terima kasih kepada Ustazah Nur Hafizah Maisa dan juga Ustazah Nur Sazrina Muhammad Halimin dari Sekolah Menengah Integrasi Sains Tahfiz Mawid Kuala Lumpur dan juga murid-murid dalam talian dan anda yang menonton dari rumah. Akhir kata, senyum nampak gigi, ada rezeki. Hmm. jumpa lagi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، باي باي